Kerajaan Negeri sasar 57,503 unit rumah mampu milik RMM akan dibina menjelang 2023 bagi memastikan rakyat negeri ini miliki rumah sendiri. Ketua Menteri Datuk Sri Insinyur Ejay Sarun berkata dari angka itu 10,704 unit dalam pembinaan, 5,929 unit siap dibina, manakala 40,000 unit lagi masih dalam perancangan. Keseluruhan rumah mampu milik di Negeri Melaka ini ialah 57,503 ringgit. Setakat ini ada dalam pembinaan 10,704, yang siap 5,929, dan dalam perancangan 40,000, dan kita mempunyai jangka masa sehingga tahun 2023 bagi kesempurnaan kesemua rumah. Jadi dengan unjuran 57,503 ini, saya yakin ia memadai dan bahkan tidak mencukupi, akan sampai masanya kita terpaksa lagi membina rumah-rumah mampu milik ini bagi tujuan kehidupan yang lebih selesa. Beliau berkata demikian pada sidang media selepas menyaksikan Majlis Penyerahan Memorandum Persefahaman MOU antara Lembaga Perumahan Melaka LPM dengan dua pemaju perumahan RMM, NKS Development Senyap Berhad dan Shanghai Height Realty Senyap Berhad di Sdn Negeri pada Rabu. Syarikat pemaju Shanghai Height Realty akan membina projek RMM di Taman Bertam serta Taman Cheng Setia, melibatkan 137 unit rumah dengan harga jualan RM180,000 seunit. Manakala syarikat pemaju NKS Development akan membina 257 unit RMM berharga RM180,000 seunit serta rumah bercampur sebanyak 494 unit berharga RM428,000 seunit di lot 152 dan 159 Mukim Belimbing, Alu Gajah. Kedua-dua projek perumahan itu dijangka siap pada 2018.